Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Adam Mukhlis Polo Salfanse dalam Berita Ringkas RTM. Kadar baharu bayaran air Singapura-Malaysia sedang dibincangkan bagi mencapai kata sepakat. Menteri Besar Johor, Datuk Dr. Sahrudin Jamal memaklumkan perkara itu disentuh dalam pertemuan dengan menteri-menteri persekutuan minggu lalu. Ada juga isu-isu air yang perlu kita selesaikan di mana melibatkan kerajaan Singapura, kerajaan Malaysia dan negeri Johor itu sendirilah. So nanti bila dah finalis, baru nanti kita akan beritahu. Isu air antara Malaysia dengan Singapura pernah dibangkitkan beberapa kali sebelum ini, namun belum ada kata sepakat berhubung kadar baharu. Perjanjian air 1962 yang dilihat berat sebelah dijadualkan tamat pada 2061. Kedah selamat untuk dikunjungi. Demikian menurut Exco Penerangan, Komunikasi dan Multimedia, Badan Bukan Kerajaan Negeri Firdaus Ahmad. Negeri Jelapang Padi itu setakat ini telah disahkan bebas COVID-19. Kita diuji dengan virus yang melanda dunia sebenarnya, virus coronavirus. Jadi dia sedikit merencatkan, orang kata apa, kerancakan pelancongan bagi negeri Kedah. Dan alhamdulillah, wabak tersebut ataupun virus tersebut telah pun disahkan selamat di kawasan Langkawi, dan Kedah sendiri bebas daripada wabak tersebut ataupun virus tersebut. Dan telah pun sekarang ni kita tengok dengan banyak event-event yang dilakukan di negeri Kedah dan juga Langkawi. Kita baru selesai saja itu di Langkawi. Saya tengok ramai pelancong-pelancong. Sementara itu, penduduk Kedah yang tinggal di sempadan Malaysia, Thailand perlu meningkatkan penjagaan kebersihan diri bagi mengelak jangkitan COVID-19. Adun Bukit Kayu Hitam, Halimatun Sa'diah Said, yang juga Exco Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Pembasmian Kemiskinan dan Kebajikan Negeri berkata, pihaknya sentiasa mengadakan program bagi mempertingkat kesedaran tersebut. Semalam, Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad memaklumkan kes COVID-19 membabitkan seorang ahli perniagaan berusia 27 tahun yang dikesan menunjukkan simptom ketika menjalani saringan kesihatan di pintu masuk negara di Bukit Kayu Hitam. Pengusaha pelancongan perlu lebih inovatif dengan menawarkan pakej pengembaraan menarik untuk memenuhi kehendak pelbagai segmen. Presiden Persatuan Ejen-Ejen Pelancongan dan Pengembaraan Malaysia MATA, Datuk Tan Kok Liang berkata, ia seperti menganjurkan lawatan hari Ahad di setiap bandar dengan membawa penduduk ke kilang dan gudang yang memiliki pusat demonstrasi atau pameran sepanjang hari bagi menikmati pengalaman membeli belah yang hebat. Lawatan luar ke kawasan hutan atau dusun berdekatan juga perlu dipertimbang. Ini memandangkan harga buah-buahan tempatan seperti durian jatuh susulan penutupan bandar-bandar utama di China akibat COVID-19. Sementara itu, pihak sekolah dan institut pengajian tinggi di cadang mengadakan aktiviti di inap desa bagi merasai pengalaman serta suasana kehidupan di kampung dan luar bandar. Presiden Persatuan Kampung Stay dan Homestay Malaysia MKHA, Zuhaimi Muhammad Sori berkata, usaha itu bukan sahaja dapat menjana pendapatan kepada pengusaha inap desa, malah dapat menambah ilmu pengetahuan kepada pelajar selain dapat berkongsi peristiwa menarik yang diperoleh semasa menginap di kampung. Industri tenaga solar Malaysia dijangka terus berkembang. Ini berikutan kesedaran yang meningkat mengenai manfaat tenaga boleh baharu RE bukan hanya kepada alam sekitar tetapi juga ekonomi. Demikian dinyatakan pengasas bersama dan ketua pegawai eksekutif Plus Solar System Sdn Bhd, Ko Chuan Zen. Katanya industri RE negara menuju ke arah hala tuju yang tepat susulan sokongan kerajaan yang kukuh selain pengenalan kepada inisiatif untuk membangunkan keyakinan pelabur dan mengurangkan kos. Luar negara, Kanada menyewa pesawat khas bagi membawa pulang rakyatnya di atas kapal persiaran The Diamond Princess yang berlabuh di Yokohama, Jepun. Demikian menurut kenyataan kerajaan Kanada. Bagaimanapun, penumpang warga negara rakyat itu yang menunjukkan simptom dijangkiti virus tersebut tidak dibenarkan menaiki pesawat. Mereka akan dipindahkan ke Pusat Penjagaan Kesihatan Jepun untuk rawatan lanjut. Sekurang-kurangnya 30 orang maut dalam serangan dilakukan
dilakukan kumpulan motosikal bersenjata di dua perkampungan di negeri Katsina, barat laut Nigeria. 21 mangsa dibakar hidup-hidup dan 9 lagi ditembak mati di kampung Dangkar dan Sawa. Perkara itu disahkan Pesuruhjaya Polis Sanusi Boba. Katanya pasukan polis dan tentera telah dikerahkan ke perkampungan tersebut. Sekian berita yang disunting oleh Siti Nur Syarida Syahbudin dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum, sayangi Malaysiaku. Thank you.